Okay. Ini kan tiga mak kamera mana ni? Sana. Hai, mana dulu? Mana dulu? Sana, sana. Mana dulu? Sana, sana. Ni video. Tak, ini kick ke? Ha ah. Hai. Kita baru habis meletup. Buat masa sikit. Meletop. Kau dia. Sana. Kau dia. Sana. Eh, kita nak kick apa ni? Habis tengok kamera putih. Sana tolong. Zainal tolong! Eh, cepatlah Zainal lagi sekali. Tadi mulut aku bercakap. Tak ada, aku suruh kau ambil lagi sekali.